Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini menggemparkan seluruh Malaysia. Pecah rekod lagi 7,289 kes baru COVID-19. Berita sepenuhnya, sebanyak 7,289 kes baru COVID-19 dilaporkan hari ini selepas beberapa hari jangkitan baru mencatat lebih 6,000 kes. Ini jangkitan harian tertinggi setakat wabak melanda negara. Pecahan setiap negeri adalah seperti berikut. Selangor 2,642 kes, Sabah 266 kes, Johor 664 kes, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 604 kes, Sarawak 513 kes, Pulau Pinang 380 kes, Negeri Sembilan 410 kes, Kelantan 425 kes, Perak 218 kes, Kedah 336 kes, Melaka 258 kes, Pahang 211 kes, Terengganu 268 kes, Wilayah Persekutuan Labuan 63 kes, Wilayah Persekutuan Putrajaya 23 kes, dan Perlis 8 kes. Berita dipetik daripada Malaysia Kini. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.